Terima kasih karena memberikan saya kesempatan untuk berkongsi tajuk yang akan saya bicarakan pada pagi ini. Selamat pagi, salam sejahtera, salam perpaduan dan salam transformasi. Saya ucapkan kepada Tuan Pentaksir Encik Maising Madi dan rekan seperjuangan sekalian. Berdirinya saya di sini adalah untuk mengongsikan tajuk pembentangan saya yang bertemakan amalan membaca. Tak kenal maka tak cinta, tak faham maka tak seronoklah perbincangan saya pada kali ini. Menurut Kamus Dewan edisi keempat 2008, perkataan membaca membawa maksud memerhatikan isi sesuatu yang tertulis atau tercetak dengan teliti dan memahami makna kandungannya. Secara umumnya, membaca merupakan kegiatan harian kita untuk mendapatkan maklumat daripada bahan bacaan yang kita baca. Untuk pengetahuan saudara dan juga saudari, pada hari ini saya hanya memfokuskan perbincangan saya tentang peranan ibu bapa bagi memupuk amalan membaca dalam kalangan anak-anak. Sebelum Bahtera bicara belayar lebih jauh lagi, izinkan saya memberi serangkap pantun. Pergi kedai membeli buku, pergi bersama Kristel Velinda. Membaca itu jambatan ilmu, bangsa membaca, bangsa berjaya. Pantun yang baru saya bacakan sebentar tadi menunjukkan amalan membaca amatlah penting dan memberikan impak positif dalam hidup setiap individu. Dalam konteks ini, membaca bukan saja mengisi masa lapang dengan aktiviti berfaedah, malahan juga dapat menjadikan seseorang itu berilmu dan berpengetahuan tinggi. Kendati pun demikian, untuk pengetahuan saudara dan juga saudari, masyarakat kini kurang mengamalkan amalan membaca dalam kehidupan seharian disebabkan sikap yang alpah tentang amalan membaca ini. Perkara ini amatlah membimbangkan semua pihak, karena individu yang kurang membaca adalah individu yang kurang ilmu pengetahuan. Oleh itu, sebelum nasi menjadi bubur, ibu bapa perlulah memainkan peranan yang signifikan untuk menggalakkan dan memupuk amalan membaca dalam diri anak-anak. Persoalannya, apakah peranan ibu bapa bagi memupuk amalan membaca dalam kalangan anak-anak? Salah satu peranannya adalah mendidik dan membimbing anak-anak di rumah tentang pembudayaan membaca. Saya berpendapat demikian karena ibu bapa merupakan insan yang terdekat dengan anak-anak dan meluangkan lebih banyak masa bersama mereka. Sebagai contohnya, anak-anak boleh diajar membaca buku cerita kanak-kanak yang mudah untuk difahami. Selain itu juga, ibu bapak juga boleh membacakan anak-anak buku cerita sebelum waktu tidur. Dengan cara ini, anak-anak akan mudah tertarik untuk membaca buku dari usia yang muda lagi. Persis kata peribahasa, melentur bulu biarlah dari rebungnya. Tegasnya, anak-anak ibarat kain putih dan ibu bapalah pencoraknya. Jika dicorakkannya dengan warna pelangi, maka cerahlah masa depan mereka. Maaf, lantaran peranan seterusnya adalah ibu bapa menjadi suri teladan kepada anak-anak di rumah tentang pembudayaan membaca. Hal ini karena anak-anak merupakan individu yang mudah terpengaruh dan mengikuti sesuatu perkara dengan mudah. Tamsilnya, ibu bapa boleh membaca pelbagai bahan ilmiah yang menarik pada setiap hari, seperti surat kabar, majalah ilmu, dan artikel. Secara tidak langsung, anak-anak akan melihat perlakuan ibu bapa mereka yang gemar membaca dan sudah pastinya akan mengikuti tindakan ibu bapa mereka. Bak kata peribahasa, bagaimana acuan, begitulah kuenya. Tuntasnya, pendekatan ibu bapa terhadap amalan membaca membolehkan anak-anak juga mendekatkan diri kepada buku. Di samping itu, ibu bapa juga perlulah menubuhkan mini perpustakaan yang menarik yang menempatkan pelbagai bahan bacaan di rumah. Hal ini demikian dapat menyuburkan minat membaca dalam diri anak-anak untuk membaca buku-buku yang ibu bapa telah sediakan. Misalnya, ibu bapa boleh menyediakan
pelbagai jenis bacaan buku seperti buku cerita, buku rujukan untuk pelajaran, majalah ilmu, kamus, dan sebagainya. Oleh itu, ibu bapak perlulah menyediakan suasana yang kondusif di rumah agar anak-anak dapat membaca dalam keadaan yang tenang dan selesa. Sudah terang lagi bersuluh, kewujudan mini perpustakaan di rumah mampu melahirkan generasi yang cinta akan ilmu pengetahuan. Kesimpulan yang dapat saya simpulkan, terbukti bahwa ibu bapak memainkan peranan yang sangat penting bagi menggalakkan dan memupuk budaya membaca dalam kalangan anak-anak. Amalan membaca perlulah dipupuk karena melalui pembacaan terdapat banyak maklumat dan ilmu pengetahuan yang diketahui. Dengan itu, masyarakat tidaklah digelar seperti katak di bawah tempurung yang cetek pengetahuannya. Setiap individu juga perlulah mempunyai kesadaran yang tinggi tentang pentingnya amalan membaca dan berusaha mengamalkan amalan membaca pada setiap hari. Saya percaya bahwa adanya amalan membaca ini matlamat negara, yaitu untuk melahirkan insan minda kelas pertama setanding dengan negara yang lain, dapat dicapai. Sebagai menggulung semua yang telah saya rangkaikan sebentar tadi, marilah kita muhasabah diri akan sikap kita selama ini. Adakah kita seorang yang proaktif mengisi masa lapang dengan aktiviti membaca? Adakah kita sadar akan kepentingan membaca? Apakah selama ini bacaan kita sudah cukup memadai untuk persediaan peperiksaan, khususnya SPM? Terlalu banyak pertanyaan dalam benak ini, bak kata peribahasa, tepuk dada, tanya selera. Saya percaya saudara maupun saudari dan saya sendiri masing-masing ada jawabannya. Rekan sekalian, setiap pertemuan pasti ada perpisahan, setiap permulaan pasti ada pengakhiran. Maka sebagai penutup bicara ilmiah pada kali ini, terimalah serangkap pantun daripada saya. Bunga dedap di atas para, pelita dipasang si anak dusun. Kalau tersilap tutur bicara, jemari disusun, maaf di pohon. Itu saja daripada saya, sekian dan terima kasih.